Okey, Rompan. Jadi Rompan, perkara pertama sekali bila kita nak buat nak manage diet kita kan, yang pertama sekali kita kena tahu apa objektif kita. Alright. So jadi Rompan, macam saya cakap pada sesi yang lepas, okey. So kita kena jelas dengan objektif kita kan. Okey, kita kena jelas dengan objektif kita, bermaksud Rompan, you nak jadi apa? Nak jadi kurus. Okey, kalau nak jadi kurus tanpa memikirkan komposisi otot dan sebagainya, okey je lah. Okey, tak kisah. Tapi kalau you nak kurus dan tone, okey, ini you kena kisah sikit. You nak jadi sado, ini lagi kena kisah. Jadi pemakanan kita ni is depends dengan apa objektif kita. Bila jelas matlamat kita nak capai, barulah kita tahu apa yang kita nak kena buat. Right. So tidaklah kita hentam melulu je. Faham eh? So sebab itulah tuan puan, semua perkara perlu perlukan ilmu. Jadi tuan puan, saya terus short je. Okey. Sebelum kita nak tahu pemakanan kita, definitely memang kita kena buat kiraan. Okey. Saya percaya ramai orang dah biasa dengan Mifflin Senjo Harris Benedict punya apa formula. Okey, dua formula ni memang ramai orang tahu. Okey, kalau tuan dan puan tak tahu, tak apa tuan puan, follow je FB Bahagia Jemali. Okey, saya akan share dari hari ke hari kat sana. Alright, so ada dua tu yang tuan dan puan dah tahu lah kira sebab apa. Dua formula ni memerlukan tinggi, berat, umur dengan berapa kekerapan exercise. Itu je, simple kan. Tapi tuan dan puan, bila you nak go specific, okey, bila kita nak pergi turunkan body fat kita, you kena gunakan satu method yang lebih tepat, formula yang agak lebih tepat. Okey, kita panggil Cash McAdle. Okey, Cash McAdle. Okey, tak apa tuan-puan, kalau tak dapat it's okay. Saya akan sharekan dari hari ke hari dekat dalam Facebook saya dalam bentuk infografik. Okey, lately ni saya rajin buat infografik, dah tengah kemaruk pula. Okey, infografik tu kita simplifikan dalam bahasa Melayu. So kita beritahu, at first saya cerita pasal perbezaan 300 kalori antara donut dengan ayam. Okey, tu komposisi lah. Lepas tu kita cerita tentang apa lagi piramid, pasal the golden triangle, okey, the golden pyramid, cerita pasal hierarchy tentang pengurusan berat badan. So the first thing is a calorie deficit. Okey, kalau you nak kurus lah, okey. Sebab tu saya nak beritahu you punya objektif nak jadi apa. Kalau you nak jadi sado, cerita dia lain. Kalau you nak fit, cerita dia lain. You nak tone, cerita lain. You nak skinny, cerita lain. Rompan, kalau you tak fikirkan benda tu, sebab itulah ramai orang, you boleh jadi orang kata bila turun you jadi flabby, you turun you jadi tak bertenaga, bila turun badan jadi tak cantik. Sebab apa? You tak ada objektif yang jelas, dan kemudian you tak ada proper way atau proper planning untuk capai you punya progress, impian you. You tak ada progress tu. Okay, so kalau you tak ada timbang in body, saya sangat sarankan tuan dan puan untuk ada timbang in body dekat rumah masing-masing. Okay, which is in body dah keluarkan satu timbang yang orang kata boleh dimiliki, okay, dan boleh berada di dalam rumah masing-masing. Sebab in body ni dia jenama yang sangat terkenal. Lepas tu dia memang specialist untuk buat body composition. Jadi tuan dan puan kalau nak dapatkan, boleh hubungi saya lah. Okay, saya, kalau tuan dan puan beli under saya, insyaAllah tuan dan puan, you akan dapat free 1-to-1 training. Saya akan bagi, dan insyaAllah saya akan bagi discount lah sampai 31 Ogos ni. Okay, tu cerita lain. Tapi pada masa yang sama, kalau you dapat baca body fat percentage, you jangan gunakan Harris Benedict ataupun Mifflin. Okay, you gunakan Cash McAdle. Cash McAdle, sebab dia akan lebih spesifik tentang tubuh badan you. Okay, maknanya body fat you berapa, muscle mass you berapa. So dekat situ lebih spesifik, Roman. Sebab kalau kita ikut timbang umur dengan tinggi dengan berat ni, dia kadang-kadang kita tak tahu body fat kita berapa kan. So yang ini dia lebih spesifik. Okay, tu yang pertama tuan puan. Bila kita dah kirakan benda ni tuan puan, okay, the second thing is bila kita nak rangkakan kita punya meal plan, okay, yang pertama sekali tuan puan kena kira dia punya protein. Okay, protein ni insyaAllah tuan puan, besok saya share dalam bentuk infografik.
follow rapat-rapat page Bahagia Jemali diorang buat. Saya akan share banyak maklumat kat situ. Kalau you tertinggal, memang you rugi sangat-sangat. So tolong share video ni supaya ramai orang mendapat manfaat. Jadi berapa gram protein yang kita perlukan? Besok saya terangkan secara detail lah. Tapi saya just nak beritahu tuan puan, ada banyak kaedah yang kita boleh gunakan. Okey, satu, menurut AMDR, American Macronutrient Distribution, AMDR recommendation. Okey, AMDR. So dia menyatakan kita kena ambil karbo dalam 45 to 65%. Okey, kita kena ambil protein 10 to 35%, fat 10 to 35 ke 30, saya dah tak ingat, lebih kurang range tu lah. Okey. So tuan puan, protein ni ada isu sikit lah. Kadang-kadang diorang kata makan protein tinggi, buah pinggang rosak dan sebagainya. Tuan dan puan, sebenarnya you langsung tak cukup protein. You tak payah cerita pasal mungkin protein you tak ni. Kecuali tuan puan, bagi mereka yang mungkin ada masalah, dia masalah apa-apa, kesihatan yang memang mungkin protein dia tak boleh ambil tinggi. Yang itu, itu lain cerita tuan puan. Saya cerita ni as a mass people, orang-orang yang sihat. Okey, so protein dulu kita kena kira tuan puan, baru kita boleh kirakan lemak berapa kena ambil, dan baru kita nak kirakan karbo berapa nak ambil. Cara nak kira saya akan kongsikan lain-lain hari nanti tuan puan. So saya cuma dalam live ni kita nak cakap tuan puan, ada 3 cara untuk kita dapatkan BMR kita, DCR kita dengan DCI kita. Okey, BMR ni maksudnya berapa yang perlu kita makan. Okey, sehari. Ini memang kena makan tuan puan. Jangan makan bawah daripada BMR. Contoh, you kena makan 1008, tiba-tiba you makan 1000 je. 800 tu deficit. Sepatutnya you makan 1008 ni BMR you. Sebab tuan puan kena faham, bila seseorang tu badan besar, mereka kena makan lagi banyak. Bila seseorang tu badan dia kecil, mereka kena makan sikit. So faham eh? Jadi pinggan, kalau tuan dan puan amalkan suku-suku separuh, berat badan yang 100 kilo dengan berat badan yang 50 kilo, pinggan mereka berbeza. Pinggan dan saiz hidangan. Orang yang 100 kilo takkan makan mana orang yang 50 kilo punya makan. Faham eh? So maksudnya nasi dia mungkin lebih lagi, protein dengan lemak dia mungkin lebih sikit berbanding dengan orang yang 50 kilo. So tuan puan, you kena faham, you tak boleh sama ratakan suku-suku separuh tu sama je untuk semua orang. Tak boleh. Okay, so itu yang pertama. Jadi kita dah dapatkan BMR melalui 2 kiraan, 2 formula yang saya cerita. 3 lah tadi, 2 ni lebih kurang sama, Harris Benedict dengan Mifflin. Okay, Mifflin, dua ni boleh katakan lebih kurang sama. Yang satu ni Cash McAdle ni, dia lebih spesifik lagi sebab dia kira body fat percentage, dia kira muscle mass dan sebagainya. Yang ini lebih accurate lah, lebih tepat. Okay, tapi tuan-puan, bila dah dapatkan benda tu, you akan dapatkan berapa kali, you dah kirakan berapa kali you exercise dan sebagainya, baru you akan dapatkan, dia panggil daily calorie requirement, DCR. DCR ni maksudnya berapa yang you kena makan according dengan you punya lifestyle. Okay, kalau you lebih aktif, ada possibility you akan makan lebih banyak. So tuan dan puan, diet dia bukan sekat makan tau. Diet is manage you punya meal. Bermaksud kalau exercise lebih, you boleh makan lebih banyak. Okay, kalau you exercise tak banyak, you kena makan sikit, itu je. Okay, tapi sikit dan banyak is very subjective. Kalau you tak calculate, kalau you tak kira dan sebagainya, dia boleh jadi sikit-sikit sangat, dia boleh jadi banyak-banyak sangat. Sebab estimation you memang tak pernah betul. Sebab tu you obese. Faham tak? Jadi you tak boleh estimate. So you kena kira, gunakan application ataupun kena timbang dan sebagainya. Alright? Okay, yang ketiga, bila you dah dapat BMR, DCR, dan you dah tetapkan berapa kalori yang you nak kena makan, tu dipanggil daily calorie intake. Berapa kali yang you kena makan sehari. Contoh macam ni, mungkin ambil saya lah. Okay, berat badan saya 80 kilo, saya ambil Harris Benedict ni. Saya tak ambil body Cash McAdle, saya ambil yang Harris Benedict. Katakan saya makan, patutnya BMR saya dalam 1008. Okay, so saya exercise katakan 3 kali seminggu, so dia akan pergi naik ke 2004.
Okey, 1008 hingga 2004. Tuan dan puan, jangan kurang daripada 1008 dan jangan lebih daripada 2004. So, saya punya objektif adalah nak turunkan berat badan saya. So, saya kena bawakan daripada 2004 tu, saya kena turun mungkin 2000. 2000 kalori dah cukup. So, saya kena makan dalam 2000 kalori. Daripada 2000 kalori tu, tuan puan, saya kena kalikan, katakan berat badan saya 80, kalikan sebab saya buat weight training, saya boleh kalikan, sekejap saya kira, 1.4 kali dengan 80. So lebih kurang 112 gram saya kena makan protein sehari, tuan-puan. Okey, so kat situlah saya boleh makan 112 gram. Macam mana nak tahu 112 gram? Tunggu infografik besok saya akan riliskan. Follow rapat-rapat, tuan-puan akan belajar kat situ. Itu just analogi lah, untuk beritahu kayu berapa contoh 30 gram dalam bentuk makanan. Okey, 30 gram dalam bentuk makanan. Contohnya kalau telur, ada berapa biji telur? Ayam, berapa banyak ayam nak kena makan? So kat situ kan. Jadi bila kita dah kirakan berapa gram protein atau berapa kalori protein yang kita kena ambil untuk sehari, baru kita kira lemak, dan dah dapat lemak dengan protein, the balance tu baru kita letak karbo. So maksudnya tuan-puan, daripada 2000 yang saya kena makan, berkemungkinan saya kena makan dalam contoh saya kena makan mungkin lebih kurang dalam 2000 dalam 1000, bukan 1000, dalam 700 kalori macam tu. 700 kalori lebih kurang adalah sumber protein saya, contohnya. Okey, dan selebih tu nanti saya akan cari lemak saya, lepas tu baru akan, selebihnya tu baru saya akan tambah karbo saya. Okey, so it's very complicated, memang susah kita nak cerita kat dalam ni. Okey, you memang kena follow class ke apa ke. Okey, tapi tak apa tuan-puan, just nak bagi the big picture. Cuma saya nak beritahu, selalunya bila saya tengok makanan klien-klien, mereka kekurangan daripada jumlah protein. Kenapa saya cakap kekurangan daripada sumber protein? Tuan dan puan follow, besok insyaAllah saya akan riliskan satu infografik dengan contoh, supaya you lebih faham berapa keperluan protein yang kita kena ambil. Contoh tau, contoh. Okay? Saya ada bagi contoh dan sebagainya, tuan dan puan boleh tengok daripada situ. Okay? Bukan saya kata diet tu high protein, bukan. Dia just nak melengkapkan keperluan protein. Sebab banyak perkara yang orang kata beneficial bila you ambil protein dengan cukup. Antaranya, proses recovery akan lebih cepat, you akan rasa lebih kenyang dengan lebih lama, you akan rasa muscle tu akan develop sikit. Okay? Normally bila protein cukup, recovery akan lebih cepat. So every single thing, you punya sakit sendi, sakit otot ke apa, kebanyakannya tuan puan akan berkurangan. Sebab tu lah tuan puan, you kena jaga pemakanan you, terutama sekali dalam sumber protein. So itu saja tuan puan. Jadi tuan puan, perkongsian saya just recap saja hari ni. Kita just nak beritahu dengan you all macam mana bila kita dah ada objektif. Okay, previously saya cerita pasal objektif you. Contoh you nak dapatkan badan macam Jennifer Lopez. So you tahu badan Jennifer Lopez, dia orang yang orang kata body fat dia sangat rendah. Okay, so dia dapat form dan tone badannya macam tu. Jadi kerja kita, diet kita memang kena rigid sikit. Tapi kalau you kata okay, saya nak jadi daripada saya 3XL, saya nak jadi saya L. So yang ini dan saya punya cabar proses nak capai mungkin dalam 6 bulan 8 bulan. So you boleh santai-santai je dengan diet, which is ada cheat dan sebagainya. Okay, boleh makan roti canai dan sebagainya. Pada masa yang sama you berdiet. Faham eh? Jadi it depends dengan berapa lama you nak capai, apa objektif you. Okay, baru you boleh susun atau you punya perjalanan. Okay tuan-puan, sekiranya tuan-puan kalau you dah memerlukan perkhidmatan, atau contohnya you dah cuba macam-macam ni tapi masih juga tak jumpa jalan keluar, boleh saya dapatkan perkhidmatan kami. Okay, boleh tekan link tu. Okay, tonton video kami tuan-puan, tonton video free training kami untuk you faham apa yang kami nak lakukan. Okay, dan kalau you berminat boleh set appointment.
Okey, tuan-puan, sampai sini saja. Ni short tip je tuan-puan . Dia tak lebih pada 15 minit je. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera tuan-puan.